apa? Nasi ambeng satu, Kak. Satu set, ya. Ini sama goreng tempe. Yang ini mie. Kita ada serunding. Okey, ini serunding, eh? Haa, serunding. Udang, ya. Okay. Nak ayam? Ayam kita buka asin, tau. Oh, okey, okey. Ha. Ini ular. Kita tadi kat masin. Ini ayam goreng. Ayam kita kasih. Oh, okey. Lauk kat sini ada lauk apa, Kak? Lauk kat sini kita ada paru-paru berempat. Kita ada rendang limpa, rendang hati, bilis petai, ayam masak merah, sambal sotong, sambal terang. Okey. So, boleh pilih lah. Pilih? Nak burger. Burger, ya. Lepas tu nak kuah lebih, Kak? Boleh. Dengan cili api tu. Okey. Ini portion untuk RM10. RM10, okey.